Gas Menteri Pak Najib yang mentawakan kami telah menghina Sultan Selangor tu. Ada terima rapor lah atau? Ada report dibuat di Shalam semalam. Ada siasatan, kalau tak silap saya lah, ada report dibuat semalam. Kita siasat dah dulu, tengok macam mana. So apa pun biarlah kita lihat daripada semua angle dulu ya. Saya tidak mahu komen di peringkat ini. Okey? Okay?